Assalamualaikum. Hal antum musta'idun? Hayya nabda'. أهلاً وسهلاً إلى قناة اللغة العربية أستاذة نساء. كيف حالكم جميعاً؟ أتمنى لكم بالصحة والعافية. أستاذة، الحمد لله بخير. طيب، سنتعلم اللغة العربية للصف الخامس، بحث عرب منذ تهون لما. طيب، اللغة العربية للصف الخامس في هذا اليوم عن الموضوع في المطبخ. في المطبخ، دي دابور. انظروا إلى صورة. في المطبخ، دي دابور. Tempatnya selalu kita pergi. هذا الموضوع لمهارة الاستماع والكلام. Kemahiran mendengar dan bertutur. الآن استمعوا جيدا. هيا نتعرف على الأدوات في المطبخ. Mari kita mengenal peralatan di dapur yang kebiasaannya memang ada di dalam setiap rumah. Tengok pada gambar, semua peralatan ni biasanya ibu kita pakai, mak kita pakai untuk memasak. Al-an istami'u jayidan. Dengar baik-baik, ustazah sebut dahulu. Sahnun. Sahnun. Sahnun bermakna pinggan. Sahnun. Finjanun. Finjanun. Finjanun bermakna cawan. Finjanun. Seterusnya, ibriqun. Ibriqun. Ibriqun bermakna cerek. Tempat masak air. Ibriqun. Kubun. Kubun. Kubun bermakna gelas. Kubun. Seterusnya, qidrun. Qidrun. Qidrun bermakna periuk. Pot. Qidrun. Seterusnya, sikinun. Sikinun. Sikinun bermakna pisau. Sikinun. Mauqidun. Mauqidun. Mauqidun bermakna dapur. Mauqidun. Furnun. Furnun. Furnun bermakna ketuha. Furnun. Al-an, syaukatun. Syaukatun. Syaukatun bermakna garfu. Syaukatun. Mil'aqatun.
mil'aqatun. Mil'aqatun bermakna sudu. Mil'aqatun. Dan yang terakhir, fi akhir, mighrafatun. Mighrafatun. Mighrafatun bermakna senduk. Mighrafatun. Baik. Itu sahaja perkataan-perkataan yang kita kena kenal dan akan dihafal di dalam tajuk yang pertama. Tadi awak dah dengar ustazah baca kan? Baik, sekarang kita akan balik ke barang yang pertama tadi. Kemudian ustazah sebut dan awak ulang semula. Boleh? Ahsantum. Bagus. Baik. Kita pergi semula, iaitu al-adawatu fil matbahi, peralatan-peralatan di dapur. Baik, kalau dilihat di atas al-kalimatul muzakkar, kita ulang kaji sedikit. Al-kalimatul muzakkar bermaksud perkataan-perkataan untuk khas untuk lelaki ataupun bahan-bahan yang bersifat tidak mempunyai ta marbutah di hujung. Okey, contohnya suhnun. Baik, sekarang ustazah sebutkan suhnun, awak ulang. Suhnun. Suhnun. Sebut? Bagus. Baik, seterusnya. Finjanun. Finjanun. Ahsantum. Bagus. Baik, seterusnya. Ibriqun. Ibriqun. Ulang. Mumtazah. Mumtazun. Bagus. Kubun. Kubun. Ya. Bagus. Seterusnya, qidrun. Qidrun. Ya. Mumtazun. Bagus. Sikinun. Sik. Kinun. Ulang semula. Tayyib. Ahsantum. Mauqidun. Mauqidun. Ulang. Baik. Furnun. Furnun. Bagus. Ahsantum. Baik. Cuba tengok di atas. Al-kalimatul mu'annas. Iaitu perkataan-perkataan khas untuk perempuan ataupun perkataan yang bersifat di hujungnya ada tamar, butoh. Senang untuk kita kenal. Baik. Ustazah sebut. Awak ulang. Syaukatun. Syaukatun. Mumtazun. Jelas. Mil'aqatun. Mil'aqatun. Ulang. Tayyib. Dan yang terakhir adalah mighrafatun. Mighrafatun. Cuba. Ahsantum. Baik. Untuk tajuk yang pertama, biasanya kalau kita belajar di sekolah, ustazah mesti akan minta awak bawa ataupun kita bawa bahan yang maujud pergi ke sekolah. Kita akan boleh tengok sendiri syaukatun bagaimana, suhnun bagaimana, mighrafatun bagaimana, dan kita boleh sentuh.
untuk tajuk kali ni, dan dalam keadaan kita COVID sekarang, susah untuk kita buat begitu, aktiviti begitu. Jadi Ustazah nak awak banyakkan pergi ke dapur dan bantu ibu awak di dapur. Kemudian awak boleh sentuh dan sebut benda-benda yang berada di dapur, kenal dan sebut di dalam bahasa Arab. Contohnya, awak sentuh sudu untuk makan, awak pun ulang. Mil'aqatun. Mil'aqatun. Awak minum, pegang cawan, awak boleh sebut finjanun. Finjanun. Cuba ulang berkali-kali, insyaAllah boleh dapat. Macam tu juga kalau aktiviti tu kita buat di kelas, okay? Kita akan ulang sebut. Barulah kita dapat menghafal. Untuk hari ni, baru minggu kedua. Minggu lepas kita belum belajar lagi perkataan-perkataan ni. Jadi Ustazah anggap hari ni adalah hari pertama kita belajar perkataan ni. Jadi Ustazah belum suruh awak menghafal. Tapi cuba dahulu. Nanti untuk yang seterusnya kita akan pergi ke kemahiran seterusnya, itu kemahiran membaca. Waktu kemahiran membaca, kita akan mula menghafal perkataan-perkataan ini, iaitu al-adawatu fil matbah, untuk tajuk fil matbahi. Baik. Untuk hari ini, al-istima' wal kalam, mendengar dan bertutur sahaja. Okey. Seterusnya. Baik. Kita pergi ke latihan at-tadribat. Untuk minggu ni mudah sahaja. Awak hanya perlu sambungkan huruf menjadi perkataan. Baik, Ustazah bagi dua pilihan. Kalau ada printer di rumah, awak print kerja yang akan Ustazah bagi di Telegram nanti. Kemudian awak buat dan lekat di dalam buku nombor 8 yang awak gunakan pada bahasa Arab minggu lepas. Okey, jelas? Ataupun cara yang kedua, tak ada printer di rumah, awak hanya perlu salin semula, kemudian lengkapkan latihan. Okey? Jelas? Ataupun awak tengok donat dan sandwich yang mata dia ke kiri ke kanan tu. Okey, baik. Itu sahaja kerja untuk minggu ini. Lepas siap, awak hanya perlu tangkap gambar, kemudian letakkan dalam grup Telegram kita. Okey, baik. Untuk seterusnya, minggu seterusnya nanti, kita akan buat aktiviti lain pula. Boleh? Baik, untuk itu setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Awak boleh ulang lagi mendengar dan ulang sebut lagi menggunakan video ini. Boleh? Baik. Seterusnya. Baik, untuk yang terakhir, ma'assalamah wa ila liqa. Kita jumpa lagi minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.